Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar sahabat-sahabat Mihrab yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala sekalian? Insya-Allah pada pagi ini kita sama-sama teruskan bacaan Al-Quran, sambungan daripada surah Al-Isra, muka surat 283, ayat yang ke-8 insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Asa rabbukum an yarhamakum wa in
شئتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا
لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا صدق الله العظيم. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah.
Subhanallah, Alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia, ya Allah. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Para hadirin muslimin dan muslimat, sahabat-sahabat Mihrab Al-Quran, kajian Asmaul Husna, Ustaz doakan agar semua kita dianugerahkan oleh Allah Azza wa Jalla dengan sebaik-baik anugerah yang kita yakin Allah yang bersifat As-Sami', yang maha mendengar, yang maha mengetahui akan jeritan batin kita, akan inti hati doa kita. Pastinya Allah Azza wa Jalla juga yang bersifat Ar-Rahman Ar-Rahim, yang maha baik, akan memustajabkan doa kita insya-Allah. Hadirin muslimin dan muslimat sekalian, marilah kita mulakan kuliah kita pada pagi ini dengan sama-sama. Bila sebut sama-sama ni maknanya ustaz pun akan baca, tuan-puan pun akan baca, untuk kita mendapat rahmat, berkat dan hidayah daripada Allah Azza wa Jalla, dengan muqaddimahkannya dengan surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Baik, hadirin muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita meneruskan kajian Asmaul Husna kita pada pagi ini, siri yang ke-62, sambungan kepada Allah yang bersifat As-Sami'. Seperti biasa, hadirin muslimin dan muslimat sekalian, Ustaz ingatkan untuk tuan-puan share, viral, like dan juga memberikan star kepada program ini bagi sumbangan kepada Mahat Tahfiz Integrasi Sains Madinatul Huffaz. Tolong pakak-pakak ya, pakak-pakak kita sebarkan. Kita dapat pahala yang lumayan di sisi Allah Azza wa Jalla di saat kita melakukan kebaikan tersebut. Yang kedua, tuan-puan, Ustaz ingin ingatkan dua perkara di sini tentang pendaftaran. Pertama, permohonan kemasukan ke tingkatan 1 dan juga ke tingkatan 4 fast track SPM.
di Mahat Tahfiz Integrasi Sains Madinatul Huffaz masih lagi dibuka, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh membuat permohonan secara online ke website Tahfiz Madinatul Huffaz, ataupun kok payah-payah telefonlah ke pejabat Mahat Tahfiz Integrasi Sains Madinatul Huffaz untuk mendaftar anak, cucu, rakan ke tingkatan 1 ataupun ke tingkatan 4 fast track SPM. Mudah-mudahan mereka boleh belajar di tahfiz, belajar hafazan Al-Quran, akademi, agama, kepimpinan, karakter akhlak, mudah-mudahan memberi sesuatu yang baik kepada anak-anak cucu kita. Seterusnya, Ustaz juga menarik perhatian tentang program Rakyat Malaysia Menghafaz Al-Quran juga dibuka pendaftarannya untuk tuan-puan mendaftar diri sendiri, kawan-kawan. Ini terbuka kepada anak dewasa ke dewasa, ke kita sendiri, ke warga bekerja, warga pencen. Dan mereka ini akan dibimbing oleh alumni-alumni Tahfiz Madinatul Huffaz secara online. Baik tuan-puan, pada siri yang terakhir kita bahas tentang Allah yang bersifat As-Sami', dan ada 5 implikasi ataupun kesan kebaikan daripada kita mengerti akan Allah yang bersifat As-Sami', yang maha mendengar akan luahan hati kita, luahan doa kita, luahan mustajab kita, rintihan kita dan munajat kita. Pertama ialah kaitan dengan makbulnya doa. Jadi insya-Allah ini telah pun Ustaz bahas pada siri yang lepas. Ustaz tak berhasrat untuk mengulanginya. Kita ambil pula yang kedua pada hari ini. Sambungan pada hari ini ialah Allah yang bersifat As-Sami' ini sangat berkaitan dengan aduan. Ini dapat kita boleh faham berdasarkan kepada firman Allah Azza wa Jalla pada surah Al-Mujadalah ayat 1. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qad sami'a Allahu qawlan allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma innallaha sami'un basir. Sesungguhnya Allah telah mendengar perkataan wanita yang mengajukan keguatannya kepada kamu tentang suaminya dan mengadukan halnya kepada Allah, dan Allah maha mendengar soal jawab antara kamu berdua. Sesungguhnya Allah maha mendengar lagi maha melihat. Hadirin muslimin dan muslimat sekalian, pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala mendengar aduan daripada ia berkait dengan ayat ini, berkaitan dengan asbabun nuzul, sebab kepada turunnya ayat ini ialah kerana berlakunya krisis tentang suami isteri, yang mana akhir sekali masing-masing mengadu hal, dan Allah Subhanahu wa taala menyatakan bahawa sesungguhnya aku mendengar akan aduan kamu berdua. Jadi nak beritahu ialah bagaimana Allah Subhanahu wa taala ini, tuan-tuan dan puan-puan, maha mendengar rintihan kita, maha mendengar akan bisikan kita, maha mendengar akan keluh kesah kita, maha mendengar akan rayuan kita yang kita panjatkan, yang kita doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tunggu lagi hadirin sekalian. Allah ni tidak macam kerajaan. Ini saya sebut terang-terang lah. Kerajaan ni membuka pusat aduan. Kita pun pergilah merayu kepada kerajaan. Wahai kerajaan, jalan raya depan rumah saya ini berlubang-lubang. Silalah tampung. Selepas sebulan tak tampung juga, selepas 3 bulan tak tampung juga, selepas 6 bulan tak tampung juga. Nak kata ramai mana yang telah aksiden. Kenapa? Tayar kereta, tayar motor masuk dalam jalan raya yang berlompong. Maknanya apa dia? Nak beritahu tidak segera rayuan kita, aduan kita kepada makhluk, imma kepada suami, kepada isteri, kepada ibu ayah, kepada guru, kepada PIBG, kepada wakil rakyat, kepada kerajaan, kepada pemerintah, kepada raja, kepada agung, respon.
Kenapa? Ada kekangan tersendiri, ada birokrasi tersendiri, ketidakupayaan tersendiri. Tapi Allah Azza wa Jalla, tuan-tuan dan puan-puan, tidak begitu. Allah Azza wa Jalla As-Sami', yang mendengar aduan kita, yang mendengar rintihan kita dalam keadaan Allah Maha Berkuasa. Mana bukti Ustaz Allah Maha Berkuasa? Masya Allah tuan-puan, Allah menciptakan langit dan bumi, menciptakan alam ini daripada tidak ada kepada ada. Kan berkuasa tu, kok adalah kerosakan pada alam ini berlaku, nak repair lagi mudah. Wahai Allah, kamu menciptakan aku dan pasangan aku, yakni isteri aku, daripada tidak ada kepada ada. Sekarang rumah tangga aku ni ditimpa krisis. Tolong repair wahai Allah. Allah yang Maha mendengar. Allah boleh repair. Sebab apa? Sekadar nak repair rumah tangga mudah sangat. Lagikan Allah mencipta lelaki dan perempuan, yakni suami dan isteri, daripada tidak ada kepada ada. Kok nak kata rumit, itu jauh lebih rumit. Biarpun di sisi Allah tak timbul rumit pun, ini sekadar nak repair sisi faham yang berlaku lagi mudah. Ya Allah, ya Tuhanku, anak aku ni kenapalah bodoh sangat, bengap sangat, tak faham sangat. Wahai Allah, tolong repair anak aku ni jadi baik, jadi soleh, jadi cerdik. Amin ya rabbal alamin. Itu apa dia? Kita merintih kepada Allah. Allah mana? Allah yang bersifat As-Sami', dan kita yakin Allah Azza wa Jalla ada roadmap untuk mencipta solusi atas rayuan kita dan juga menyelesaikan masalah kita. So, kadang Allah nak cerdikkan anak kita yang bodoh, senang sangat. Buktinya apa dia? Allah menjadikan anak kita itu daripada tidak ada kepada ada. Kok nak kata payah? Itu lagi payah. Biarpun di sisi Allah tak timbul payah mudah, semuanya mudah belaka. Jadi ini keyakinan kita tuan-tuan dan puan-puan. Ya Allah, ya Tuhanku, As-Sami', Engkau Tuhan yang Maha mendengar. Kenapalah aku ni hidupnya sempit rezeki. Wahai Allah, tolonglah luaskan rezeki aku. Wahai Allah, aku nak kaya. Wahai Allah, dengan kekayaan aku itu aku boleh menderma, aku boleh bersedekah, aku boleh bahagiakan rumah tangga aku. Amin ya rabbal alamin. Hadirin, pertama yakin rayuan kita didengar oleh Allah Subhanahu wa taala, dan Allah ada roadmap untuk menyelesaikan masalah kita dan memberikan solusi yang terbaik. Mana bukti? Buktinya ialah Allah yang kontrol lalu lintas rezeki manusia seluruhnya. Semua rezeki ini yang kita belajar pada sifat Allah yang dulu, Ar-Razzaq, Al-Wahhab, Allah yang mencatur lalu lintas rezekinya. Kalau Allah boleh beri kepada orang lain rezeki, masakan Allah tak boleh beri pada kita rezeki? Orang lain pun hamba Allah, kita pun hamba Allah. Silat hari bulan, insya-Allah kita lebih baik daripada mereka. Dengan tauhid kita, dengan ibadah kita, dengan akhlak mulia pada kita. Nah, jadi ini keyakinan kita. Dengan maksud Allah ni bukan dengar sedengar-dengarnya, Allah respon, Allah sambut, Allah mencipta solusi. Kalau Allah kita meminta atas asas hajat yang kita minta, Allah akan menyempurnakan hajat kita. Kalau kita meminta atas dasar Allah nak mencabut masalah kita, Allah akan gantikan dengan solusi kepada kita. Jadi ini keyakinan yang harus ada pada kita. Baik, itu yang kedua. Yang ketiga, hadirin sekalian, hasil daripada kita memahami dan mengetahui Allah itu memiliki sifat As-Sami' yang Maha mendengar, itulah Asmaul Husna yang kita belajar pada pagi ini, maka semakin bersemangatlah untuk kita berdoa kepada Allah. Surah Ghafir ayat 60, Allah Azza wa Jalla berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Innal ladzina istakbiruna an ibadati sadkhuluna jahannama dakhirin. Shadaqallahul azim. Dan Tuhanmu berfirman, berdoalah kepadaku, nescaya akan kuperkenankan bagimu. Sesungguhnya orang-orang yang menyombong diri dari menyembahku akan masuk neraka Jahannam dalam keadaan hina dina. Jadi, keyakinan kita apa dia? Bila kita yakin Allah itu bersifat As-Sami' yang Maha mendengar, maka Allah juga dalam masa yang sama merayu-rayu kepada kita. Apa rayuan Allah kepada kita? Ud'uni astajib lakum. Wahai manusia, jom datanglah kepada aku berdoa.
berdoalah kepada aku, memintalah kepada aku, merengeklah kepada aku, merayu-rayulah kepada aku. Aku kan Tuhan kamu, aku kan Tuhan yang bersifat As-Sami', kamu kan belajar Asmaul Husna, aku kan bersifat As-Sami', Tuhan yang Maha mendengar. Bukan sekadar mendengar, aku akan respon doa kamu. Bukan sekadar respon, aku akan mencipta roadmap penyelesaian atas apa yang kamu doakan. Kok hajat, aku sempurnakan hajat. Kok masalah, aku akan put out masalah kamu dan gantikan ia dengan solusi yang terbaik. Jadi, tuan-tuan dan puan-puan, jomlah berdoalah kepada Allah kerap-kerap. Jadikan doa itu sebahagian daripada package ibadah kita. Bahkan, Masya Allah, kalau kita mengkaji ayat ini, Allah kaitkan, innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Mereka yang sombong daripada beribadah kepada Allah akan masuk neraka. Allah yang sebut. Maknanya apa dia? Daripada ayat ini nak beritahu ciri-ciri antara hamba Allah yang sombong ialah enggan berdoa, malas berdoa. Ini ciri-ciri hamba yang sombong. Yang kita duk rasa, sombong ni maknanya, ya, orang beri salam, tak jawab salam. Yang berjalan, bongkak. Caranya, orang kata, tayang dada, berjalan begini, orang sombong. Ya, itu pun sombong juga. Beri salam tak jawab, sombong juga. Tapi di antara ciri-ciri hamba yang sombong ialah kurang nak berdoa, malas nak berdoa. Maka, inilah yang dikatakan kita kena mencipta satu turning point dalam kehidupan kita, iaitulah menjadikan doa ini sebagai ibadah utama dalam kehidupan. Apatah lagi kita yakin Allah yang bersifat As-Sami', yang Maha mendengar. Rentetan daripada mendengar itu Allah mencipta roadmap penyelesaian atas apa yang kita doakan. Masya Allah, puas hati tuan-puan, bertuhankan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itulah, maaf ya, Ustaz membuat sedikit teguran di sini. Kita orang Melayu di Malaysia ni, yang bermazhab dengan mazhab Syafi'i, Masya Allah, Ustaz rasa puas hati sangat. Kalau kita tengok flow kepada ibadah solat fardu kita, especially di surau dan masjid, selepas solat fardu, kita pun berzikir beramai-ramai. Selepas berzikir beramai-ramai, kita pun berdoa. Selepas berdoa, kita pun solat sunat. Selepas solat sunat, kita pun bersalaman. Kemudian baru balik. Cantik, flow cantik sangat. Namun, sesetengah mereka yang lain, kalau kita pergi ke negara luar, terutama sekali tuan-puan pergilah ke Mekah, Madinah, bagaimana ialah mereka tak membudayakan doa bergeria selepas solat. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, terus bangun. Itu kebanyakan yang berlaku pada orang-orang Arab. Ustaz tak nak pertikaikan mazhab mana tak berdoa selepas solat, biarkan. Tetapi Ustaz nak bercakap out of box, di luar kotak perbincangan, iaitu rugi sangat ke kalau berdoa dan untung sangat ke kalau tak berdoa selepas solat dengan mengangkat tangan sedemikian rupa sebagaimana amalan tradisi yang ada dalam masyarakat Melayu Malaysia. Okey, kita di masyarakat Melayu orang Islam ni, Masya Allah cantik sekali ni, selepas berdoa, selepas tamat solat berdoa. Okey, yang tak nak berdoa tu, tak kisahlah ikut mazhab mana sekalipun, abaikan soalan mazhab, tapi kita bercakap lebih luas konteksnya, iaitu untung sangat ke kalau tak berdoa, rugi sangat ke kalau berdoa? Jawabnya tak begitu. Jawabnya tak untung pun kalau tak berdoa, dan tak rugi pun kalau berdoa. Samalah juga dengan baca qunut. Dalam keadaan kita mazhab Syafi'i, solat subuh, rakaat kedua, selepas rokok, sebelum sujud, baca qunut kan? Tapi maaf cakap solat subuh. Kalau kita pergi ke masjid, adalah dalam seramai-ramai orang 5-6 saf solat subuh tu, adalah seorang dua yang tak baca qunut. Lepas begitu sajalah. Konon-kononnya dia tak ikut mazhab Syafi'i. Konon-kononnya dia ikut mazhab lain. Ustaz tak nak tegang sangat bab perselisihan mazhab ni.
Sebab benda khilaf lah kita respect masing-masing. Tapi Ustaz nak bercakap secara kerangka yang lebih besar. Itulah rugi sangat ke kalau berdoa baca kunut. Dan untung sangat kalau kita tak baca kunut. Apatah lagi dalam keadaan dibuat secara berjemaah. Oleh yang demikian, melihat dan merujuk kepada nilai yang kita belajar pada pagi ini, maka nak hadirin sekalian, perbanyakkanlah doa. Dan beradalah pada posisi doa, angkat tangan, bersimpuh di hadapan Allah Azza wa Jalla. Pada masa itu tidak rugi kita berdoa banyak-banyak. Itu dia ya. Baik. Hadirin muslimin dan muslimat sekalian, ini adalah sesuatu yang sangat berharga pada pandangan Ustaz. Bicara ini. Sujud berbisik di bumi, didengar di langit. Sujud ni adalah saat yang paling indah sang hamba dengan Allah. Aqrabu ma yakul 'abdu min rabbih fis sujud. Fakthirud du'a fis sujud. Saat yang paling dekat hamba dengan Allah ialah ketika sujud. Maka perbanyaklah doa ketika sujud. Dalam sujud tu puan-puan, tuan-tuan, sepuas-puasnya berdoa kepada Allah. Minta kepada Allah habis-habisan, merayu kepada Allah habis-habisan, merengek kepada Allah habis-habisan. Apa hajat kita? Hajat diri kita, keluarga kita, masyarakat kita, suami kita, isteri kita, anak-anak kita, jiran kita, ibu ayah kita, ummah kita, masyarakat kita. Berdoa habis-habisan kat situ. Kenapa? Kita sujud sedang kita berbisik di bumi, tetapi suara kita didengar di langit. Ini ada kepentingan kita memahami Allah yang bersifat As-Sami', yang mendengar. Kita berbisik di bumi, Allah yang bersifat As-Sami', mendengar apa yang kita bisikkan itu, Masya Allah. Baik. Yang keempat, tuan-puan, kelebihan kita mengetahui Allah yang bersifat As-Sami' dapat mengurus lisan dengan baik. Ini dapat kita rujuk pada surah Az-Zukhruf ayat 80. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun. Apakah mereka mengira bahawa kami tidak mendengar rahsia dan bisikan-bisikan mereka? Sebenarnya kami mendengar, dan utusan-utusan malaikat-malaikat kami selalu mencatat di sisi mereka. Tuan-tuan dan puan-puan, ingat ya, apa yang kita sembang, apa yang kita tulis dalam Facebook, apa yang kita WhatsApp dalam handphone, apa yang kita viralkan, apa yang kita update status di dalam media sosial, medsos kita, semua ini diketahui oleh Allah, didengar oleh Allah. Tak cukup dengan itu, bagaimana Allah Subhanahu wa taala mengarahkan para malaikat untuk mencatat semua intipati yang kita tulis, yang kita sembang, yang kita cakap. Untuk apa dia? Untuk dibongkar di akhirat kelak. Untuk dibicara di akhirat kelak. Jika sekiranya yang kita dengar, yang kita cakap, yang kita sembang, yang kita tulis, yang kita catat, yang kita notakan, yang kita viralkan itu baik, maka hujung jatuhnya akan menjadi ibadah dan dapatlah kebaikan yang kemuncak, namanya pahala. Tapi anda kata yang kita dengar, yang kita cakap, yang kita sembang, yang kita viralkan dalam medsos itu lebih kepada yang sia-sia, itu tahap yang paling rendah. Apatah lagi na'udzubillah bersifat fitnah, provokasi, memburukkan orang, mengaibkan orang, sabotaj orang, khianat orang. Maka pada masa itu, demi Allah, Allah yang bersifat As-Sami' akan membuat kesimpulan atas kerja jahat yang kita buatkan itu, dan hujung jatuhnya na'udzubillahi min zalik, jika sekiranya kita tidak bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla, ia boleh membawa kita ke neraka, na'udzubillahi min zalik. Justru yang paling penting di sini apa dia? Kita memahami. Now kita memahami Allah itu bersifat As-Sami', so kita kena jaga mulut kita. Cakap yang baik-baik saja, sembah yang baik-baik saja. Kita yakin Allah bersifat As-Sami', maka dalam media sos kita, dalam WhatsApp kita, dalam media sosial kita, apa yang kita nak update, apa yang kita nak sebarkan, make sure dia adalah yang baik-baik saja. Sebab apa? Hal ini berkait dengan catatan oleh malaikat
yang didengari oleh Allah juga, yang akan dibuat perhitungan di akhirat kelak oleh Allah Azza wa Jalla, dan perhitungannya tak banyak, kecuali kalau baik boleh masuk syurga, kalau ia buruk boleh membawa kepada neraka. Na'udzubillahi min zalik. Dan yang kelima, yang terakhir tuan-puan, kefahaman daripada kita yang yakin Allah yang bersifat As-Sami', Asmaul Husna ini ialah mendengar hal yang baik-baik sahaja. Inilah dia maksud kepada firman Allah Azza wa Jalla pada surah Az-Zumar ayat 18. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah. Ulaika alladzina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Yang mendengarkan perkataan lalu mengikuti apa yang paling baik di antaranya. Mereka itulah orang-orang yang telah diberi Allah petunjuk, dan mereka itulah orang-orang yang mempunyai akal. Baik, hadirin muslimin dan muslimat sekalian, Ustaz mengakhiri perbincangan As-Sami' pagi ini dengan satu persoalan. Ustaz, ya kita ni berdoa kepada Allah, Allah Maha mendengar, Allah Maha mencatat, Allah akan respon dengan roadmap yang Allah bakal sediakan kepada kita. Soalnya Ustaz, bila tu mustajab doa kita tu yang kita doakan, yang kita rintihkan? Maka jawapannya ialah pada masa yang dikehendaki Allah, bukan pada masa yang dikehendaki kita. Tuan-tuan pegang kata-kata ini. Yang Ustaz tulis ni kata-kata yang Ustaz ambil daripada Ibnu Athaillah As-Sakandari. Bila Allah memustajabkan doa kita pada masa yang dikehendaki oleh Allah, bukan pada masa yang dikehendaki oleh kita. Dengan arti kata lain, kita memang macam tu tuan-puan. Ya Allah, ya Tuhanku, berilah kepadaku kekayaan harta benda, amin ya rabbal alamin. Kalau boleh sudah itu buka sejadah, dapatlah duit RM1,000 seketul bawah sejadah. Itu yang kita hasratkan. Tapi ingat hadirin sekalian, kita kena yakin Allah Subhanahu wa taala yang bersifat As-Sami', Maha mendengar doa kita dan memustajabkan doa kita bila dan bila pada masa yang dikehendaki oleh Allah dan bukan pada masa yang dikehendaki oleh kita. Kenapa? Sebab Allah Azza wa Jalla lebih mengetahui tentang maslahah kita daripada kita sendiri. Kenapa ditangguh-tangguhkan 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun baru mustajab doa? Sebab in between tersebut, maybe Allah nak repair kita supaya kita lebih kerap berdoa, lebih kerap mendekatkan diri kepada Allah, lebih orang kata menjuai masalah-masalah yang Allah uji pada kita untuk menjadikan kita ni kental, kuat semangat, tidak fragile sangat hidup kita ini. Ya, maka pada masa itu Allah Azza wa Jalla memustajabkan doa pada masa dikehendaki oleh Allah pada suasana yang sangat matang. Pada masa, saat, ketika, tempat yang paling munasabah. Maka pada masa itu adalah sesuatu yang Masya Allah kita terasa bagaimana Allah sedang mengurus kehidupan kita dengan sebaik-baik urusan. Tuan-tuan dan puan-puan, apa yang saya sebut ni bukan perkara yang janggal. Sebaliknya perkara inilah yang berlaku kepada para nabi dan para rasul alaihimussalatu wassalam. Sebagai contoh tuan-puan boleh rujuk pada surah Yunus ayat 88 dan 89. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qala Musa rabbana innaka ataita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayatid dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawul 'adzabal alim. Qala qad ujibat da'awatukuma fastaqima wa la tattabi'anni sabilal ladzina la ya'lamun. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, Musa berkata, wahai Tuhan kami, sesungguhnya engkau telah memberi kekayaan memberi kepada Fir'aun dan pemuka-pemuka kaumnya perhiasan dan harta kekayaan dalam kehidupan dunia. Wahai Tuhan kami, akibatnya mereka menyesatkan manusia dari jalan engkau. Wahai Tuhan kami, binasakanlah harta benda mereka.
dan kunci matilah hati mereka. Maka mereka tidak beriman hingga mereka melihat seksaan yang pedih. Allah berfirman, sesungguhnya telah diperkenankan permohonan kamu berdua wahai Musa dan Harun. Sebab itu tetaplah kamu berdua pada jalan yang lurus dan janganlah engkau sekali-kali kamu mengikuti jalan orang-orang yang tidak mengetahui. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin muslimin dan muslimat sekalian, ayat 88, 89 surah Yunus ini berkaitan dengan kemuncak daripada segala-galanya bagaimana Nabi Musa dan Nabi Harun tak mampu nak berhadapan dengan Fir'aun yang gagah perkasa. Jadi akhir sekali Nabi Musa kata, wahai Allah, senang ceritanya musnahkanlah Fir'aun ni. Allah jawab, ujibat da'watukuma. Wahai Musa, wahai Harun, kamu berdoa supaya Fir'aun dimusnahkan. Aku ujibat da'watukuma. Aku telah, past tense. Aku telah pun memustajabkan doa kamu berdua. Apa dia? Minta kemusnahan kepada Fir'aun. Tapi, realitinya keesokan tu Fir'aun masih hidup. 5 tahun berikutnya Fir'aun masih hidup. 10 tahun berikutnya Fir'aun masih hidup. 20 tahun berikutnya Fir'aun masih hidup. 30 tahun berikutnya Fir'aun masih hidup. 40 tahun berikutnya Fir'aun masih hidup. Masuk tahun ke-41 barulah Fir'aun dimatikan oleh Allah dalam Laut Merah. Maknanya musnah. Apa maksud? Maknanya ketika mana Allah menyebut ujibat da'watukum, aku telah pun memustajabkan doa kamu, bukan immediately kun fayakun, keesokan terus Fir'aun mati. Tak, 40 tahun tuan-puan. 40 tahun. Di saat Allah kata, wahai Musa, wahai Harun, kamu berdoa kan, minta supaya Fir'aun itu musnah, ya aku mustajab. Tapi tunggulah 40 tahun baru aku buat roadmap itu, aku realisasikan. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, Masya Allah, apakah Nabi Musa tidak yakin kepada janji Allah? Yakin. Apakah Nabi Musa tidak percaya Allah itu bersifat as-sami'? Percaya sepenuhnya. Apakah Nabi Musa tak belajar Asmaul Husna? Belajar dan tahu. Lebih tahu daripada kita yang belajar hari ini. Tetapi inilah yang dikatakan satu dasar. Apa dia? Kita buat kerja kita, Allah buat kerja Allah. Maksudnya, Nabi Musa buat kerja Nabi Musa, Allah buat kerja Allah. Apa kerja Nabi Musa? Teruskan berdoa, berdakwah kepada kaum Qibti, kepada kaum Bani Israel, hatta kepada Qarun, Fir'aun, Haman. Teruskan berdoa. Itu kerja aku berdoa, kata Nabi Musa. Kerja Allah memustajabkan doa-doa daripada sang hambanya. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, inilah ada garis hidup dalam kita memahami Allah yang bersifat as-sami'. Kita berdoa kepada Allah Azza wa Jalla. Kita buat kerja kita, Allah buat kerja Allah. Apa kerja kita? 3 perkara. Dengar tuan-puan, apa kerja kita? 3 perkara yang tuan-puan mesti sempurnakan. Pertama, sempurnakan ikhtiar. Yang kedua, sempurnakan doa. Yang ketiga, sempurnakan tawakal kepada Allah. Dan sempurnakan ikhtiar kita. Kalau kita bercakap, kita nak minta supaya Allah murahkan rezeki kita, sempurnakan ikhtiar. Bekerja lebih. Minta supaya Allah sembuhkan sakit kita, ya ikhtiar cari ubat yang terbaik, jumpa doktor sana, jumpa doktor sini. Kalau minta supaya Allah ikhtiarkan anak kita bijaksana, ya tuitionkan anak kita. Sempurnakan ikhtiar. Kemudian langkah yang kedua, sempurnakan doa. Berdoa banyak-banyak dengan satu keyakinan Allah Asmaul Husna yang bersifat as-sami' pasti akan memberikan roadmap kepadaku. Dan yang ketiga, sempurnakan tawakal. Serah kepada Allah, serah kepada Allah, serah kepada Allah. Kita sendiri bukan milik kita, anak kita milik Allah, suami kita milik Allah, isteri kita milik Allah, kerajaan milik Allah, pemerintah milik Allah, masyarakat milik Allah, harta benda milik Allah, kerjaya milik Allah. Serah. Dan kita yakin Allah akan susun sebaik-baik kehidupan untuk kita. Sebab Allah tidak ada kepentingan nak buat jahat kepada hamba-hambanya. Maka inilah dia kerja kita. Dan inilah yang dikatakan roadmap yang Allah menyediakan kepada kita. So, kita buat kerja kita. Apa kerja Allah?
mustajabkan doa kita. Apa kerja Allah? Usdu'uni astajib lakum. Ud'uni itu kerja kita. Berdoa kepada Allah. Astajib lakum, aku akan memustajabkan doa kamu, itu kerja Allah. Dalam bentuk roadmap yang Allah Azza wa Jalla sediakan kepada kita. Tuan-tuan dan puan-puan, yakin dan percayalah. Orang yang belajar Asma'ul Husna, belajar Allah yang bersifat As-Sami', dia akan senang hati sekali. Dia akan tenang jiwa dia. Dia akan berlakunya spiritual happiness pada diri dia. Rasa tenang, rasa relax, rasa cool. Biarpun ada musibah, ada masalah, ada muskilah. Sebab apa? Dia yakin Allah Maha mendengar, Allah Maha menatap, Allah Maha menyaksikan, Allah yang mencipta roadmap terbaik untuk dirinya. Allah tak pernah buat zalim kepada sang hambanya. Aku buat kerja aku, Allah buat kerja Allah. Itulah dia solusi. Maksud kita belajar Asma'ul Husna pada pagi ini. Dan perkara inilah yang kita kena yakini. Setara Nabi Musa, Nabi Harun berdoa pun, Allah Azza wa Jalla kata aku telah mustajab, tetapi realitinya berlaku selepas 40 tahun. Mengakhiri, tuan-tuan dan puan-puan, bicara Asma'ul Husna kita pada pagi ini, Ustaz berkongsi satu doa. Memandangkan kita ni masih lagi dalam suasana hujan, ribu. Maka doa ketika angin bertiup kencang. Doanya berbunyi, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Yang bermaksud, wahai Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu kebaikan dari angin ini dan aku memohon berlindung kepadamu dari kejelekannya. Jadi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan yang dapat Ustaz sampaikan melengkapi cara kita Asma'ul Husna, Allah yang bersifat As-Sami'. InsyaAllah akan datang kita akan teruskan bicara kita dengan Asma'ul Husna yang berikutnya. Sekian, terima kasih, dan terima kasih juga jazakumullahu khairal jaza kepada tuan-tuan dan puan-puan yang memberikan infak, sumbangan, sedekah jariah kepada pembangunan Ma'had Tahfiz Integrasi Sains Madinatul Huffaz di Gombak. Wa imma untuk pembangunannya, wa imma duit itu juga akan digunakan untuk membeli tanah bagi diwakafkan untuk tujuan pembangunan Tahfiz Madinatul Huffaz fasa yang ketiga. Kita tutup majlis ilmu kita dengan sama-sama. Tuan-puan boleh sebut sama-sama, maknanya Ustaz akan baca, tuan-tuan dan puan-puan pun kena sama-sama baca bersama dengan Ustaz surah wal asri dan majlis kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah kita jumpa lagi ya. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku. Suluhan
damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup denganmu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalammu aku bahagia ya Allah. Alhamdulillah, dikejutkan Allah meninggalkan lena yang panjang. Dingin air wudukku, titisan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasamu, hebat kebesaranmu ya Allah. Tangisku memujimu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalammu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah.
insan menggugur dosa. Alhamdulillah atas hidayah. Subhanallah, agungnya kuasa-Mu, hebat kebesaran-Mu ya Allah. Tangisku memuji-Mu, meruntun di jiwa. Subhanallah atas hidayah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Subhanallah, alhamdulillah. Mihrabul Quran, ku jiwai kalam-Mu yang suci, penawar hidup dan matiku, suluhan hidup dan hati. Mihrabul Quran, menikmati hikmah yang terpuji, nilai hidup damai terisi. Subhanallah walhamdulillah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Cukup dengan-Mu untuk hidupku, siang dan malamku, suka dan dukaku. Dengan kalam-Mu aku bahagia.